Dah habis stok? Siapa yang dah tengok video saya sebelum ni, saya ada tunjuk saya beli G-Shock TMJ hijau. Saya dapat beli jam ni dari butik G-Shock pada harga retail asal, iaitu RM539. Untuk G-Shock TMJ full black pula, masa tu baru start PKP, MCO satu dunia. So saya memang dapat berita benda tu memang sold out worldwide. Memang tak boleh cari dah. Kecuali kalau saya beli daripada reseller ataupun daripada orang lain. Tapi diorang jual pada harga maybe double atau triple harga asal. So saya macam tak puas hati. Betul ke tak ada TMJ full black yang saya boleh beli dari kedai dekat Malaysia ni? Takkan tak ada satu pun tertinggal dalam store. Saya pun jadilah pemburu tak berpengalaman mencari G-Shock full black. Hello, nak tanya, you ada tak G-Shock GA 2100 full black? Dah habis Hello, you G-Shock TMJ full black ada ke? Tak ada stok Hello bos, you G-Shock GA 200 full black ada ke? Tak ada. Tak tahu bila masuk. Hello, nak tanya, G-Shock TMJ full black ada ke? Semua orang dah book Oh, boleh masuk waiting list Tapi nama saya muka surat ketiga. Fuh. Okay, saya dah penat dah call bermacam-macam kedai. So memang dah nak give up dah ni. So saya nak test ni last kedai dekat Seremban. Itu pun sebab HQ dia kata dalam sistem ada satu biji lagi. Hello Miss, nak tanya, you ada tak G-Shock GA 2100? Itu TMJ yang full black tu. Ada? Tapi dah ada orang book Dah lama ke dia book? Miss boleh tolong saya tak? Saya ni dah call macam-macam kedai dah. So boleh tak tolong check kalau orang tu nak cancel booking dia ke ataupun dia dah tak nak ambil jam tu, boleh call saya balik tak? Okay, nanti you try cuba Alright, thank you miss. Susahnya cari. Kalau memang rezeki saya adalah tu, kalau tak, bukan rezeki saya lah tu. Hello. Ya saya. Ada. Dia tak nak. Oh, okay. Nak, saya ambil. Bayar macam mana? Boleh bayar online? You boleh hantar ke? Saya kat Selangor ni. PKP tak boleh merentas negeri ni. Tak apa. Biar saya fikir dulu macam mana saya nak collect benda ni. Okay. Thank you miss. Thank you.
Berpusing-pusing fikir macam mana nak collect dari Seremban ni. Nasib baik orang rumah ada idea. Dia suruh try Grab delivery. Collect dekat Seremban, hantar dekat Selangor. Dia punya charge boleh tahan juga, RM60. G-Shock ni memang betul bangsawan. Orang hantar pun naik kereta. Tu dia dah sampai. Naik Vios baru lagi. Okey, inilah dia barang yang susah sangat nak dicari ni. Okey, ni jam under Mako. Okey, saya dapat beli dengan harga asal RM499. Okey, inilah dia jam viral GA200 TMJ Full Black. Dia memang nampak simple dan elegan. Senang nak masuk dengan baju casual ke smart casual ke. Okey, so total cost saya adalah RM499 untuk harga jam dan RM60 untuk Grab delivery. So total kerosakan ialah RM559. Saya rasa untuk harga tu memang value for money lah untuk beli jam ni. Kalau saya beli daripada reseller ataupun orang lain, saya rasa harganya jauh lebih mahal. Tak tahulah sekarang dah ada supply ke tak, tapi saya akui memang susah masa nak membeli ni. Memang susah nak cari. Saya memang hampir give up. Tapi saya rasa memang berbaloi. Memang value for money pada harga yang saya dapat ni. Okey, jangan lupa subscribe ke channel saya. Banyak lagi cerita-cerita saya nak kongsi. Thank you for your support. InsyaAllah kita jumpa di video yang lain.